المتغير عليهم الصلاة والسلام عليه ما دامت الأيام والملك الذي بلا رضاه لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تغسل عشمين وهو جبريل ميكال إسرافيل إسرائيل كنكر وركب وكذا عتيب الملك مريض ويهتدى أربعة من كتب تصلها تورات موسى بالهدى تنزلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على غير منى وصحف الغليل والكليم بلا كلام هكا من عليم وكل ما أتى به الرسول فهكه التسليم والقبول إيمان نبيا من أهل وجر وكل ما كان به من الأجر خاتمة في ذكر باك واجبي مما علم كلف بواجب نبينا مؤمل فأرسل لعالمنا رحمة وفضل أبو عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد من في يدسي وأمه أمينة الزرية أرواح كليمة سعدية مورده بما كانت الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل وعي أربعين وعمره وجاوز ستين وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكر تفهم قاسم أهل الله وهو الطيب وطاهر بذلك لا يلقب حتى إبراهيم من سرية فأمه مريم القبطية وغير إبراهيم من وليدة زيدة فأصبي وليدة وأربع من أجل سيدت له رضوان رب للجميع يذكر فاطمة زهراء وبنو علي ومعهما سلطان فضل ذلك زينب وبدأ رقية وأم كلثوم ذكر وجية عن تسع نسوة وفد المصطفى وإن فكرنا النبي المختفى عائشة وهزة وساولة صفية ميمونة ورملة من وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية عمدة أمه وعبس كذا أمته صافية ذات التزا وقبل هجرة النبي الإسراء بمكة الليل لكسر يدرى قبل إسراء خروج للسماء حتى رأى النبي رب كلما بغير كيف ونسر وافترض عليه خمسا بل خمس نفر وبلغ الأمة بالإسراء وفد خمسة بلا امتراء وفد صديق بتصديق له وبعروج سك وفأهله وهذه عاكلة متسرة والأواني سنة ميسرة هذه تلك أمل مرزوق ما ينتمي لصديق مرزوق والحمد لله وصلى سلم على النبي كلمة وعلم والأهل والصحب وكل مرشد وكل من بغير يبتلي وأسأل الكريم إلى صلى الأمل ونفى كل عبدها قد اشتغل أميتها ما يجب عن الجمل تركها لي أيوم لجملي سمعتها آكلة الأوامي بواجب في الدين بتمام سمعتها آكلة الأوامي بواجب في الدين بتمام يقول بغير رحمة القدير أحمد المشهور بالدبير الله علي الوحيد فرد الغني المجيد أفضل الصلاة والتسليم على النبي المصطفى الكريم وآله وصحبه الأطهار لا سيما رفيقه في الغار هذه عقيدة سنية سميتها قريدة البهية صغيرة في الحجم لكنها كبيرة في علمي فيك علما إن تريد أن تتفي لأنها بزبداد من انتفي والله أرجو في قبول العمل في زلالي لما الهالة هي الوجوب ثم استحالة سليم الأقسام فافهموا نهدى لذة الأفهام
بن شرعا عالمك لفي معرفة الله العلي فعرف أن يعرف الواجب والمحال بالسلاه عليه متحية الإله يقبلي الانتفاع في ذاته تحيل كل ما لم يقبل في ذاته ثبوت ضد الأول بلول الانتفاع ولثبوت جائز بلا خفاء ثم علما بأن هذا العلم أي ما سوى الله العلي العليم مفتكر لأنه قام به التغير سجوده بعد الآدم وجده هو المسمى بالقدم فاعلم بأن الوصف بالوجود معبود ظاهر لأن كل أثر يهدي إلى مؤثر فاعتبري فتى نفسية ثم تليها خمسة سلبية إذن بالذات فعلا والبقى قيمه بنفسه نلتذق مخالف للغير وحدانية بهم عليا تأثير ليس إلا للواحد القها أو على طبع أو بإلا فذاك كفر عند أهل الملة ويقول بالقوة المدعاة فذاك بدعي فلا تلتفت لم يكن متصف بها لازم حدوثه وهو محال فاستقيم يدي إلى تسلسل والدور وهو المستحيل منجلي فهو الجليل والجميل والولي والطاهر القدوس ورب العلي هلول والجهة والاتصال الانفصال والسفة ثم المعاني سبعة لرائي هو قدرة إرادة وكل شيء كائن أرادة قد أمر بفطره المرا قد علمت أربع الأقسام في الكائنات فاحفظ المقام كلامه والسمع والإبصار فهو الإله فاعل مختار تعلق ذي صفاتي هتما دوما ما عدا الحياة مسامي تعلق بسائر الأقسام تن إرادة تعلق بالممكنات كلها أخطق وجد بأن سمع هو البصر تعلق بكل موجود يرى ثم بذاتي لأنها ليست بعين ذاتي ثم الكلام ليس بالحروف وليس بالترتيب كالمألوف تحيل ضد ما تقدم من صفات شامخة فاعلم لأنه لو لم يكن موصوفا بها لكان بسوى معروفا سواها وهو الذي في قدر قد تناها والمعنى يفتكر لأن الغني المقتدر جائز في حقه الإيجاد وترك والإشقاء والإسعاد ومن يقول فعل الصالح وجب على الإله قد أساء الأدب وجزم أخي برؤية الإله في جنة الخلد بلا تناهي إذ الوقوع جائز بالعقل وقد أتى فيه دليل نقلي وصف جميع الرسل بالأمانة والسجل والتبليغ والفطانة لو ضدها عليهم حقهم إرسالهم تفضل ورحمة لأهلهم جل مول نعمة سابي وحشر عقاب والثواب وحشر الصراط والميزان وحد والنيران والجنان والجن والأملاك ثم الأنبياء دني ثم الأولياء من البشير صار كالضروري وينطوي في كلمة الإسلام ما قد مضى من سائر الأحكام ومن ذكرها بالأدب ترقى بهذا الذكر على رتب وغلب الخوف على رجاء فمن تناهي التوبة للأوزار ليت أسم رحمة الغفار وكن على آلائه شكورا وكن على بلائه صبورا كل أمر بالقضاء والقدر ومقدور فمع عنهما فروا كله مسلما كي تسلم واتبع سبيل الناسكين العلماء
خلص القلب من الأغيار بجد والقيام في الأسهار آمين مستنبا لسائر الأقسام كبا لله في الأهوال لترتقي معالم الكمال لربي لا تطعني أنك بقطيء ولا تحرمني سرك هذيل للأمى واختم بخير يا رحيم الرحمى على تمامي وأفضل الصلاة والسلام على النبي الهاشمي خاتمي وآله وصحبه الأكرم على النبي الهاشمي خاتمي وصحبه الأكرم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم أما بعد فقال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين Ambil kemarin pula wahuma dan bermula kedua-duanya yakni Ya'juj wa Ma'juj ni qabilatani ialah dua kabilah, dua bangsa. Dua bangsa, dua kabilah daripada mana keturunannya? Min waladi Yafis bin Nuhin alaihi salam. Daripada anak cucu cicit bagi Yafis bin Nuh, bin Nabi Nuh alaihi salam. Yafis anak laki-laki bagi Nabi Nuh alaihi salam. Fahuma maka bermula keduanya iaitu Ya'juj wa Ma'juj ni min zurriyati Adam alaihi salam ialah setengah daripada anak cucu cicit bagi Nabi Adam alaihi salam. Tu kenapa? Karenanya ada satu kaum di kalangan ulama nya. Mengatakan bahawasanya Ya'juj wa Ma'juj ni memanglah daripada zuriat anak Adam. Tetapi dia bukan daripada nenek Hawa. Mari di mana kau orang panggil Ya'juj wa Ma'juj ni? Ini pendapat yang marjuh ni, yang lemah. Dikatakan Ka'bul Akhbar seorang yang berpegang dengan seumpama ni. Iaitu katanya ialah air mani daripada hasil mimpi Nabi Adam alaihi salam. Tu apabila Nabi Adam tu mimpi keluar air mani, maka air mani tu jatuh di atas tanah kau. Maka daripada situlah jadinya Ya'juj wa Ma'juj. Tu jadi pendapat ni tu ditolak lah. Tak diterima. Jadi kalau kita ada duk baca kata, iyo kan anak cucu cicit Nabi Adam ni daripada nenek Hawa ni. Saya baca lah buku tu kata dia ni bukan daripada nenek Hawa, daripada Tok Adam ialah. Tapi Aiman ni Tok Adam hasil daripada mimpi jatuh tupah ke bumi, jadilah Ya'juj Ma'juj. Kata pendapat tu tu marjuh, pendapat yang lemah. Tu hanya dikatakan Ka'bul Akhbar seorang yang berpegang dengan seumpama pendapat seperti itu. Dalam yang kata qauluhu qaulu syarihi min waladi fi sabni Nuhin, kata Ya'juj wa Ma'juj ni ialah dua kabilah, dua bangsa, dua keturunan daripada anak Yafis. Yafis ni anak bagi Nabi Nuh. Katanya Imam Sawi dalam kata, i'lam ketahui olehmu anna aulada Nuhi. Ketahui olehmu akan bahawasanya anak-anak bagi Nabi Nuh itu salah satu. Ia tu ada tiga. Tu anak-anak Nabi Nuh ni ada tiga orang. Pertamanya mana? Salah satu Samun. Satunya Sam nama dia.
Wahamun, yang keduanya ialah ham. Wayafithun dan yafith. Ha, tu molek kat kita tahu tu. Nah, jadi anak Nabi Nuh ni ada tiga orang. Nah, tiga orang lelaki lah ni maksudnya. Ha, tak ada kira lagi dengan anak tina dia tu lah. Yang pula caranya. Nak ceritanya anak Nabi Nuh lelaki-lelaki ni ada salah satu, ada tiga orang. Pertamanya nama Sam, yang kedua nama Ham, yang ketiganya nama Yafith. Kalau gitunya Fasamun, maka bermula Sam bin Nuh ni Abul Ajami wal Arabi, ialah bapak bagi orang yang bukan Arab dan bapak bagi orang Arab, war Rumi dan bapak bagi orang Rum, orang Eropah. Rum benar tu ni. Okey, Rumi yang pondok kita bukan. Nah, tu. Jadi keturunan apa? Orang Ajam lain pada Arab, tapi lain pada Arab tu nanti dulu. Ada lagi hak lain pada Arab pun tapi bukan orang panggil daripada Sam bin Nuh. Hak daripada Sam bin Nuh ni Ajam, hak lain daripada Habasyah, Wazanji, Wanaubi, nah, Waturki, Wal Barbari, Wasaqliyah. Ajam sini maksud lain pada tu lah. Jadi Sam ni ialah bapak Abul Ajami wal Arabi wal Rumi. Ialah bapak bagi orang Ajam, bapak bagi orang Arab, bapak bagi orang Rum. Jadi kita tu masuk daripada keturunan Yafik lah. Keturunan Yafik pula dah. Keturunan Sam bin Nuh. Kita orang Ajam, lagi pula kita bukan Habasyah, bukan Wazanji, Wanaubi, bukan. Bukan juga Turki, Barbar lagilah. Wasaqliyah, tak lah jauh hasil lah tu. Kita tu orang Ajam, bukan daripada Habasyah gapo semua tu. Nah. Tu. Nah, jadi Sam bin Nuh ni Abul Ajami wal Arabi war Rum. Bapak bagi orang Ajam, bapak bagi orang Arab, bapak bagi orang Rum. Wahamun, dan bermula Ham bin Nuh pula. Ialah Abul Habasyati, ialah bapak bagi orang Habasyah, Wazanji wan Naubi. Tu jenis orang panggil kulit hitam lah tu. Habasyah, Wazanji wan Naubi tu jenis orang kulit-kulit hitam lah tu. Tu orang India, orang negeru. Nah, ayolah kau orang Bangla ke apa ayolah kau tu. Tu. Jadi kalau tengok hok ini kulit-kulit hitam tu, tu cek dah tu. Keturunan dia tu daripada Ham bin Nuh. Nah, anak Nabi Nuh yang bernama Ham bin Nuh. Nah. Wa yafithu, dan bermula Yafik ni pula Abu Turki, ialah bapak bagi orang Turki. Wal Barbari, dan bapak bagi orang Barbar. Wasaqliyati, dan bapak bagi orang Saqliyah. Ni orang jenis-jenis mata sepek ni. Tu. Bapak bagi orang Turki, bapak orang Barbar. Barbar ni macam orang Tartar apa, orang Tatar, tentera Tatar. Genghis Khan tu, Genghis Khan, kena. Ayolah kata. Tu. Abu Turki wal Barbari wasaqliyati wa Ya'juj wa Ma'juj. Tu. Jadi Yafik ni ialah bapak bagi bangsa Turki, bangsa Barbar, bangsa Saqliyah dan bangsa bagi Ya'juj dan Ma'juj. Ya'juj Ma'juj tu dua bangsa hak besar tu. Kulluhum. Tiap-tiap mereka itu. Tiap-tiap mereka mana? Ya'juj Ma'juj ni. Itulah maknanya. Kufarun, ialah kafir belaka tu. Da'ahum, telah mendakwahlah, mengajaklah ahum akan mereka itu an-nabiyyu, oleh Nabi SAW ilal imani, kepada beriman kepada Allah, lailatul Isra'i, pada malam Isra'. Falam yujibu, maka tidak menjawablah mereka itu siapa? Ya'juj Ma'juj. Tu. Baik. Tu habis itu. Sebab tu dia kata fahuma, maka bermula keduanya Ya'juj wa Ma'juj ni mim zurriyati Adam alaihi salamu min ghairi kilapin. Ai bi ijma'in. Maka dua-duanya apa Ya'juj Ma'juj ni ialah zuriat bagi Nabi Adam min ghairi khilafin, daripada ketiadaan berselisih pendapat oleh ulama. Semua setuju kata bahawasanya Ya'juj Ma'juj ni ialah keturunan Nabi Adam. Cuma hak jadi khilafnya ialah adakah Nabi Adam dengan nenek Hawa atau Nabi Adam seorang. Maka qaul yang rajihnya ialah Ya'juj Ma'juj ialah keturunan Nabi Adam dengan nenek Hawa, daripada anak Yafik bin Nuh alaihi salam. Itu dah.
Ah, patut hak kata bukan keturunan Adam dengan Hawa, hanya keturunan Adam juga, tapi air mani Adam ketika mana mipi itu keluar jatuh ke bumi, jadilah Ya'juj Ma'juj. Itu marjuh. Hanya Ka'bul Akhbar seorang yang menceritakan seumpama tu. Habis. Pas Ya'juj Ma'juj duduk mana ni? Ya'juj Ma'juj lah ni duduk di Radmizul Qarnai. Nah, tembok besi yang dia buat. Tembok besi kau berapa tak ingat dalam Quran balik lah. Dalam surah Al-Kahfi tu dia tu ni. Sampai bukan tembok Cina. Dia mula buat tembok Cina. Tembok Cina kan buat daripada besi, daripada tembaga, okay, buat daripada batu. Nah, lagi pula tak ada siapa dia duduk korek pun situ. Nah, ni orang buat dengan apa? Tembaga, buat dengan besi, buat dengan hok kukuh sungguh. Dalam Quran cerita. Tak boleh nak dilepas, tak boleh lepas. Lagi pula bukit atas bukit ya wak. Nah, antara dua bukit. Nah, apa? Itu tutup gitu. Tak nak tobek. Nak tobek. Itu. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallamnya, cerita daripada Zainab bintu Jahsyin. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha. Telah masuklah Nabi sallallahu alaihi wasallam alaiha. Ke atasnya, ke atas rumah Nabi lah. Ke atas ahli keluarga Nabi. Fazian hal kad'e. Terkejut. Masuk dengan mengejut. Satu hari Nabi masuk tu. Masuk dalam rumah. Terkejut. Dalam kad'e terkejut. Yaqulu. Nabinya kata kan. Nabi bersabda. La ilaha illallahu. Tidak ada Tuhan yang sebenar. Melainkan Allah. Wailun lil Arab. Celakalah bagi orang Arab. Min syarri qadik tarab. Min syarri. Min syarrin qadik tarab. Ha, gitu. Celakalah orang Arab. Wailun lil Arab. Celakalah bagi orang Arab. Min syarrin. Daripada kejahatan. Qadik taraba. Sungguhnya benar-benar telah dekatlah ia. Ia apa? Ia kejahatan itu. Gapo Nabi nak ceritanya? Futihal yauma. Dibukakan pada ini hari, pada hari Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk dengan mengejut di atas rumah keluarga Nabi itu. Futihal yauma, dibukakan pada ini hari. Min radmi Ya'juj wa Ma'juj, daripada tembok besi bagi Ya'juj Ma'juj. Dibuka pada hari tersebut tu. Misli hadza, seumpama ini. Nah tu. Nah, seumpama ini. Nah, Nabi tunjuk isyarat. Mislahaza, mana? Wahallako. Nabi buat bulat. Wahallako, dan Nabi membuat halakoh, buat bulatan. Biisba'ihi, dengan jari telunjuknya. Biisba'ihi, dengan jari telunjuknya Nabi SAW. Al-Ibhami, dengan ibu jari. Nabi buat gini. Hari ini, Nabi kata, telah dibukakan tembok bagi Ya'juj Ma'juj. Seumpama ni Nabi ayat. Luah ni. Luah ni buka lah. Luah ni tak terbit lagi. Maka akan terbuka. Terbuka. Sikit. Itu tu. Tu. Lalu Zainab bintu Jahsyin tanya Nabi. Tu. Anahliku adakah akan binasa? Wafina padahal pada kita ni as-salihuna. Ada orang-orang baik lagi. Kita akan binasa kok, padahal ada di kalangan kita orang-orang soleh, orang-orang baik. Lalu Nabi SAW jawab, na'am, ya. Idza kasural khabasu, apabila banyaklah oleh khabas. Apa khabas? Iaitu keji-keji, perbuatan keji daripada dosa-dosa dan sebagainya. Tu sebab itulah Ya'juj Ma'juj ni nanti akan mari. Tiga tu Nabi Isa ada. Nabi Isa ada, tengok. Rawa Muslimun, telah meriwayatlah oleh Imam Muslim. Min hadithin Nawas atau Nuwas. Boleh baca dua tu. Nawas boleh. Nuwas pun boleh. Kalau tak silapnya Nawas. Min hadithin Nawas ibni Sama'ana. Imam Muslim riwayatkan hadith daripada. Meriwayatkan satu hadith. Yang diriwayatkan daripada Nawas bin Sama'an. Apanya? Nabi SAW sabda. Inna Allah Ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala yuhi ila Isa alaihi salamu, mewahyukan kepada Nabi Isa alaihi salam.
Bila tu Allah Ta'ala wahyu kepada Nabi Isa tu, ba'da qatlihi, kemudian membunuhlah ia Musa, ad-dajjala akan nata dajjal. Ha, tu setelah mana dibunuh ke dajjal, Nabi Isa yang membunuh dajjal, dan orang mukmin tika tu perai bunuh orang Yahudi habis licin. Tak tinggal seka buta. Nah, mereka orang Bani Israel, asli Islam tu tidak Yahudi lah. Yahudi tu agama. Nah, Bani Israel tu bangsa. Tidak lazim Bani Israel tu Yahudi. Itu. Jadi orang Yahudi ni mati serta dengan raja habis licin setelah mana dibunuh oleh Nabi Isa AS. Ha? Lalu Allah Ta'ala wahyu, Allah Ta'ala kata, ini sesungguhnya aku qad akhrajtu ibadan, sesungguhnya aku akan memperkeluarlah olehku akan sebiber apa orang hamba. Biber apa orang hamba sini, Ya'juj Ma'jujah lah. Tu Ya'juj jawa Ma'jujah. Nah. Tu. Tuhan kata sesungguhnya, bahawasanya aku, sesungguhnya aku memperkeluarlah olehku akan biber apa orang hamba. Hamba bagi siapa? Li bagi aku. Hamba tersebut la yadana li ahadin, tidak ada jenis kekuasaan, tidak ada jenis kekuatan. La yadana ni ay la kudrata walau taqata, itu maksudnya. Nanti belakang bawah ni akan syarah lah apa makna la yadan. Bawah ni ada yang sebut wa qawluhu la yadan ni, la yadan tidak ada dua tangan apa makna li ahadin. Itu tasniatu yadin. Nah, tasniuh bagi lapah yadin. Maknanya apa? La kudrata walau taqata, tidak ada jenis kemampuan dan kekuatan li ahadin bagi seorang mana pun. Bikita lihim, dengan membunuh akan mereka itu ibad tadi. Berak. Jadi Allah Ta'ala wayak kepada Nabi Isa. Hei Nabi Isa, aku nak keluar dah ni. Biber apa orang hamba bagi aku? Siapa hamba ni? Ya'juj Ma'juj. Yang mana hamba-hamba aku ni? La yadana li ahadin bikita lihim, tidak ada jenis kekuatan dan kemampuan bagi seorang pun nak membunuh akan mereka itu. Ha. Mu buat sendiri tak akan mampu. Dajjal apa? Memang mu sendiri akan bunuh dia. Nak? Tu duak gapo tu belakang tu? Nampak warak oleh. Siapa lagi mu? Tengok orang lain pula. Nak? Tidak ada seorang pun yang mampu nak membunuh kakak Ya'juj Ma'juj tadi tu. Kalau gitu Allah Ta'ala perintah apa kepada Nabi Isa? Faharriz ibadi ila turi, maka mewaspada ilah, menjaga ilah segala hamba-hambaku kepada bukit Tur. Ila turi, nama bagi bukit lah. Itu mana Allah Ta'ala perintahkan Nabi Isa supaya bawa orang-orang mukmin ni semua pergi sembunyi di bukit Tur. Sebab apa? Kalau mulawai pun tak mampu. Kerana mereka ni sangat ganah. Sangat gila wabi. Nah, sebab tu kata-kata Tatar tu, satu daripada nak kenal orang panggil, orang panggil apa? Keganasannya orang panggil bangsa Ya'juj Ma'juj, boleh tengok di bangsa Barbar, bangsa Turki, bangsa Tatar. Lagu mana yang kata tu? Wujud orang panggil Tatar tu kemudiannya, masih Islam. Bangsa Turki pun jadi khilafah Utsmaniyah pula. Nah, tapi sebelum pada tu cuba tengok kepahlawannya dia. Memang gila dah. Dahsyat buat yang ni perang. Nah. Tu dia masuk Baghdad tu habis kita. Nah, dia bakar, bunuh semua. Siapa laut Sungai Furok tu jadi hitam kerana dakwat dengan darah. Lepas tu dia hatur habis mayat-mayat tu jadi jambatan. Ha. Gila tak gila. Megana. Tu tengok cerita Genghis Khan. Genghis Khan tu. Yalah tu. Tapi tu bukan Ya'juj Ma'juj. Maknanya jenis benih tu, benih babi dia panggil. Bukan babi, babil. Ini hamla, bebel sungguh. Samsing sungguh. Tak ada siapa dia ada kekuatan dan kemampuan nak bunuh popok dia ni. Maka kerana tu saya kata faharriz ibadi ila turi. Maka menjaga ilah segala hamba-hambaku hei Isa, hei Nabi Isa, kepada bukit tu. Mana awak lari be? Dia duduk sembunyi di bukit tu. Kemudian wa yab'atsullahu Ya'juj wa Ma'jujah, dan mengutuslah oleh Allah akan Ya'juj Ma'juj. Ya'juj Ma'juj pun tobek eh. Tu kiralah. Kalau zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis tadi tu orang panggil Zainab binti Jahsy kata Rasulullah kata pada hari tersebut terbuka dah orang panggil apa tembok
Zulkarnain buat kepada Ya'juj Ma'juj tu besar ni. Tu 1400 tahun dulu. Lah ni tak tahu sama mana. Tu kita memang kita ni dekat dah lah, dekat dah. Bukan kau jauh dah. Cuma dia kata dia wallahu a'lam lah. Wa yab'atsullahu Ya'juj wa Ma'juj, maka dah mengutuslah oleh Allah Taala akan Ya'juj Ma'juj. Wahum padahal mereka itu Ya'juj wa Ma'juj ni min kulli hadabin yansiluna, daripada tiap-tiap tempat tinggi yansiluna, mengalir mereka. Apa makna mengalir sini? Ai min kulli nashrin. Nashrin kau nashzin tu. Nashzin deh. Min kulli nashzin, daripada tiap-tiap tiap-tiap tempat tinggi. Nah, yamshuna musri'ina, berjalan mereka itu Ya'juj Ma'juj musri'ina, hal kada berjalan mereka itu laju. Oh, turun gitu. Ha, tu maknanya. Daripada tempat tinggi tu bila pecah pau, pecah orang panggil tembok tu, Ya'juj Ma'juj tu baik daripada tu turun gini, berupa mengalir air, nah. Laju fak dia turun. Ha gitu. Fayamurru maka lalulah awailuhum, oleh awal-awal di kalangan mereka itu Ya'juj Ma'juj ala apa tu? Tu ala buhairati tabariyati. Ala buhairati tabariyati. Nah tu di atas tasik yang bernama Tabariyah. Tu ada kata lalu kok sungai Furok ada. Ni dalam hadis riwayat Muslim kata buhairati tabariyati. Nah. Jadi kepala hok-hok depan-depan Ya'juj Ma'juj ni bangsa dia tu bila turun daripada bukit tu, hok awal-awal tu lalu di tasik Tabariyah. Buhairati tabariyati. Lalu kat tu. Ala buhairati tabariyati. Patu lagu mana? Fayashrabuna ma'aha, maka meminum mereka itu, meminumlah oleh mereka itu Ya'juj wa Ma'juj itu ma'a akan air ha. Iyo, iyo mana? Iyo Tabariyah tadi tu. Buhairah Tabariyah tu. Tu. Ya minum air tu. Sampai kering dulu. Nanti tengok. Wahia padahal ia Buhairah Tabariyah ni duduk mana tasik Tabariyah ni? Buhairah Tabariyah ni mana tasik Tabariyah? Duduk Bishami di negeri Syam juga. Tuluha panjangnya orang panggil tasik tersebut. Tuluha tulu Buhairah Tabariyah ni asyratu amyalin. Tu 10 Mei. 10 Mei tak tahu lah. Pukul sendiri lagu mana 10 Mei ni. Nah. Panjang lah maknanya. 10 Mei ni. Tasik je tu tasik besar. Habis itu. Wa yamurru dalalula akhiruhum. Oleh yang akhir di kalangan mereka itu Ya'juj Ma'juj. Lalu mana? Ay ala buhairati tabariyati. Di atas buhairah tabariyah. Ya gini eh. Kerama askar Ya'juj Ma'juj ni. Hak awal tu bila lalu dia buhairah tabariyah. Minum air, minum, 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 minum. Siapa hak akhir sekali? Hak akhir kali nak minum tak ada dah. Fayaquluna maka berkata mereka itulah qadakana bihaza asarumaik. Sesungguhnya adalah ini. Ini mana? Ini buhairah tabariyah ni. Tasik buhairah tabariyah ni. Asarumain. Ialah ada kesan bagi air. Ada. Mana tak ada air dah kering. Kira ramai mana fofo Ya'juj Ma'juj ni ramai tu ngoh. Siapa akhir sekali lalu kok buhair? Ai, tak ada air dah. Dulu ada air ni. Mana? Hok depan minum habis leking lah. Nah, akhir sekali tu tak ada air, kering. Kering tak sih. Dalam hadis yang kata sungai Furok tu kering yang minum dia. Satu bau-bau ni ada sini. Kalau tak silap lah. Tu. Fayashrabunal furata wad dijlata wal buhairata tabariyata hatta ya'tunal baital muqaddasi atau baital maqdisi. Nah. Tu bawah nanti ada juga hadis tu. Fok ya minu air sungai Furok. Sungai Dijlah. Nak tasik buhairah tabariyah, tasik tabariyah. Habis ya minu sampai kering. Gila tak gila tu. Ramai sungguh. Sebab tu Allah Taala tak suruh Nabi Isa pergi lawan aju-aju dah. Bawa orang mukmin gi nusuk di Tur, di Bukit Tur. Kenapa? Tak ada satu siapa, tak ada siapa dia boleh mampu lawan Ya'juj Ma'juj. Ha tengok. Ha tu habis lagi tu, tengok. Wa yahsuruna Isa wa ashabahu, dan terkepung
Ataupun dan mengepunglah mereka itu Ya'juj Ma'juj, wayah suruna, dan mengepunglah mereka itu Ya'juj Ma'juj, Isa akan Nabi Isa, wa ashabahu, dan akan sahabat-sahabatnya, pengikut-pengikutnya, pengikut-pengikut Nabi Isa, hatta sehingga mana Nabi Isa dengan sahabat-sahabat dengan orang mukmin ketika itu terkepung dengan kepungan daripada Ya'juj Ma'juj, hatta yakuna, sehingga jadilah ra'su thawri, oleh kepala bagi lembu, li ahadin, bagi seorang dari li ahadihim, bagi seorang daripada mereka itu, khairan, jadi apa, akan terlebih baik, yang ini terlebih mahal, min mi'ati dinarin li ahadikum, lebih mahal daripada 100 dinar bagi seorang daripada kamu, yang ini seorang daripada kamu pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Kerana ni hadis Nabi ni duk cerita ni. Nah. Tu pala lembu tu lebih mahal daripada 100 dinar. 100 dinar mahal apa? Bukan murah dah. Kata ni. Tu lebih daripada kereta Ferrari sebuah eh. Nah, 100 dinar. Tu. Zaman ni bila Nabi Isa dengan orang mukmin kena kepung dengan puak Ya'juj Ma'juj ni, tika tu Ka'ak orang panggil. Nah, Ka'ak. Masa yang sangat susah picik Ka'ak. Sehingga mana? Sehingga pala lembu tu lebih mahal daripada 100 dinar lagi. Aduh. Mana pala lembu tu lebih mahal daripada 2 buah kereta Ferrari. Ha, lagu tu. Tak ada guna nak Ferrari, ambil. Aku nak pala lembu 8 nak makan. Nah? Tu. Tengok. Ujian tu kata. Nak kata ujian ni masih ada. Jadi orang mukmin tiga tu tak ada buat demonstrasi lah kepada Nabi Isa. Nah, tak ada lah buat demonstrasi. Apa khalifah Islam ni kita ni? Jihad. Tak ada. Sebab tu hak mana-mana duduk jihad-jihad ramalan ni akak tak layak jadi pengikut Nabi Isa ni. Nah. Tu tak layak. Sini kan tak ada. Dia taat Nabi Isa. Tidak kata, macam mana ni Nabi Isa, ya Amirul Mukminin. Nah, kata kita kebenaran lawan jelah jihad. Syahid. Dah. Nah, Allah Ta'ala perintah supaya Nus sembunyi di Bukit Tur. Nah, duduk situ. Kena kepung ke mana, duduk situ. Satu tubik lawa. Sebab apa tu yang ada? La yadana li ahadim bikita lihe. Tak ada jenis kuasa dan kemampuan apa yang nak bunuh. Pok-pok, Ya'juj Ma'juj. Itu. Maka tiga tu tak ada demonstrasi kata. Harga barang naik. Tak ada. Nah? Macam mana kami nak hidup ni? Ya Amirul Mukminin, zalim ini kerajaan ni. Ha, tak ada. Ha, tu uji eh. Sebab tu di masa mana zaman mana pun kita duduk dalam uji eh. Ha, kalau kita nak duduk zaman Amina, duduk gini. Tu diuji tiga tu. Mana kepala lembu tu lebih mahal daripada 2 buah Ferrari lagi. Kenapa? Laparnya pada zaman tersebut. Nak tu baik kena bunuh ke Ya'juj Ma'juj. Duduk dalam tak ada makanan, kepala lembu tinggal pun, kepala lembulah. Ha, ambil Ferrari aku nak kepala lembu lapar. Fayarghabu nabiyullahi wa ashabuhu ilallahi ta'ala. Maka meminta tolong. Yarghabu sini makna gemar, makna meminta tolong lah. Fayarghabu maka meminta-minta tolong. Maknanya minta tolong sungguh-sungguh. Tagharruban. Tagharrub. Makna apa? Ya Allah, ya Allah. Fayarghabu nabiyullah. Maka meminta tolong sungguh-sungguhlah oleh Nabiullah Isa wa ashabuhu dan oleh pengikut-pengikutnya Nabi Allah Isa, meminta tolong sungguh-sungguh kepada siapa? Ilallahi ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Tu pagi petang siang malam duk berdoa, ya Allah tolong kami, ya Allah. Fayursilullahu, maka mengutuhlah oleh Allah Ta'ala alaihim, atas mereka itu Ya'juj wa Ma'juj ni. Utuh gapo? An-naghafa. An-naghafa, akan naghaf. Naghaf ni ulak. Nanti bawah tu ada yang sebut qauluhu annarafu bitahrikil ghainil mu'jamati addudu, ulak addudu ni makna ulak. Allah Ta'ala hatta ulak. Mari ke mana ulak tu? Fi riqabihim atau riqabihim, pada tengkuk-tengkuk mereka itu Ya'juj Ma'juj. Tubik ulak ku tengkuk-tengkuk mereka. Tubik ulak. Tu jadi tak boleh, tak boleh orang-orang bukan masa tu, bukan orang Islam nak pergi lawan Ya'juj Ma'juj. Maka duduk tagharrub dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala macam tu lah. Ababil tu kan? Tu mati supaya dia makan ulat. Tengok. Fayusbihuna, maka berpagi-pagilah mereka itu farsan.
Kena bunuh. Hal kada kena bunuh kamauti nafsin wahidatin, seperti mati satu orang jiwa, satu jiwa. Mana seretok mati. Tu jadi pagi esok tu setelah mana malam tu Allah Taala kirim ke ulat-ulat ditekak-tekak, fofok Ya'juj Ma'juj. Ulat-ulat itulah yang apa? Asbabnya orang panggil Ya'juj Ma'juj ni mati habis. Mati habis. Pagi esok tengok licin, tak ada seorang habuk hidup. Itu maksud sini kamauti nafsin wahidatin, seperti mati diri yang satu. Itu. Bila gitu summa yahbitu nabiyullah summa yuhbitu atau summa yahbitu nabiyullah Isa wa ashabuhu fil ardi. Kemudian turunlah oleh Nabiullah Isa dan pengikut-pengikutnya Nabiullah Isa fil ardi pada bumi. Yani pada pada bawahlah tika tu kan duduk di nu Bukit Tur, nusuk dalam bukit-bukit tu nu. Bila dah mati habis dah fuk Ya'juj Ma'juj, barulah Nabi Isa dengan pengikut-pengikut Nabi Isa pun turun daripada bukit. Pala yajiduna, maka tidak mendapatilah mereka itu Nabi Isa dan pengikut-pengikut Nabi Isa fil ardi pada bumi ini, tidak mendapati apa? Maudia, akan satu tempat shibrin walau sejengkal sekalipun, illa melainkan malaathu, memenuh-menuhlah akan dia akan tempat yang sejengkal tersebut, zahmatuhum, oleh bangkai-bangkai mereka itu, mereka itu Ya'juj Ma'juj. Nah, tadok satu jeka apa atas muka bumi ini melainkan serumah penuh dengan mayat Ya'juj Ma'juj. Tadok semua Ya'juj Ma'juj mati laka. Nak jijak tak boleh. Usuk bang abang. Tu. Patut tak kak nak menanih lah weh kalau lagu ni. Nak? Fayarabu minta doa pula sungguh-sungguh ilallahi ta'ala kepada Allah. Nabiullah oleh Nabiullah Isa wa ashabuhu dan oleh pengikut-pengikutnya Nabiullah Isa. Minta ya Allah. Macam mana ni ya Allah? Penuh dunia ni dengan bangkai Ya'juj Ma'juj. Busuk bang abang. Kami nak nak heret nak nak gali lubang tak leh, tak ada tinggal walau sejekap pun penuh dengan mayat Ya'juj Ma'juj lah ke. Nak tanya lagu mana? Fayursilullahu, maka mengutuhlah oleh Allah Taala tairan, akan burung ka'anakil bukti, seperti tengkok-tengkok bagi unta. Bukan unta dak, burung tapi tekok dia tu serupa unta. Unta kali. Dak tu ni. Ka'anakil bukti, seperti tekok-tekok bagi unta. Allah Ta'ala kirim burung yang tekak dia tu serupa dengan tekak bagi unta. Fatuhmiluhum, maka menanggunglah mereka itu. Ya'juj Ma'juj, maka menanggunglah oleh burung tadi tu akan mereka itu Ya'juj Ma'juj. Fatatarahuhum, maka melemparlah oleh mereka itu burung tadi tu hum akan mereka itu Ya'juj Ma'juj. Haisu sya'allahu, sekira-kira menghendakilah oleh Allah Ta'ala. Di mana tepatnya dilempar ke apa panggil mayat-mayat. Kerana penuh bumi ni tak ada satu tepat pun mereka semuanya ada mayat-mayat Ya'juj Ma'juj. Maka di mana tepatkah akan dilempar ke mayat Ya'juj Ma'juj? Haitsu syaa'allahu ta'ala, sekira-kira dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Tak tahu lepas mana. Allah Ta'ala Maha mengetahui. Dah ni lepas mana mayat-mayat dia. Ni orang panggil peristiwa Ya'juj Ma'juj ni alamatus sa'ah. Alamat kiamat yang besar salah satu Ya'juj Ma'juj ni kerana apa? Kerana nak menzahirkan orang panggil sifat kehamba'e bagi Allah Ta'ala. Bang, sifat kehamba'e orang mukmin tu pada Allah Ta'ala. Mana? Tu. Iltijak sungguh-sungguh pada Allah. Taragub sungguh-sungguh pada Allah Ta'ala. Tak ada hak apa? Nak bunuh? Tak mampu. Doa. Allah sendiri hak membunuh ke orang panggil Ya'juj Ma'juj. Turu-turu tengok penuh mayat. Nak tanya sendiri tak mampu. Lepas tu doa menangis-nangis tu kan. Burung tu lah tu hata. Tu. Tuhan nak zahir kata hamba ni tak boleh buat apa satu pun kalau tanpa Allah Subhanahu taala. Hatta Nabi pun ada di situ. Mana? Nabi Isa alaihi salam. Tak boleh buat apa. Tengok. Summa yursilullahu taala mataran. Tu, kemudian mengutuhlah oleh Allah Taala muat mataran akan hujan. Allah Taala waktu turun hujan. Mana ni? Allah Ta'ala waktu hujan atas bumi ni beru-beru hujan. Tu. Apa tu? La yakunna minhu, gitu. La yakunna minhu, yang tidak adalah daripada hujan itu baitu madarin wala wabirin wala wabarin. Wabirin, wabarin.
wabarin ni. Madarin wala wabarin. Mana tidak adalah hujan tu, maknanya tidaklah hujan tu pasti mengena kau orang panggil sama ada madarin, madarin makna rumah, wala wabarin, dan tidaklah ia melainkan kena juga pada kemah-kemah. Semua meratai semua. Hujan tu hujan menyeluruh, seluruh. Seluruh dunia hujan dia kata. Hujan tu pasti kena kepada semua bangunan. Tak kira bangunan madarin ke, bangunan rumah ke, madarin tu makna bangunan-bangunan binaan-binaan. Wala wabarin, kemah-kemah ke, semua kena hujan belaka. Tuh bila gitu fayursilul arda, maka membasuhlah hujan tu al arda akan bumi, hatta yatrukaha, sehingga licinglah, melicinglah akan dia akan bumi. Melicin oleh air hujan tu ha akan dia arda akan bumi tu kazalafati, seperti cermin. Seperti cermin, bandingannya super cermin jadi pas tu. Betul-betul licin. Bersih sungguh, tak bau bangkai apa dah. Licin sungguh. Tak ada orang panggil darah-darah kau berapa, nanah danah kau berapa, busuk banget tak ada. Habis. Tu Allah Taala hatta ke hujan, nah membasahi sekalian bumi, tidaklah hujan tu pasti mengena ke sekalian rumah binaan atau kemah-kemah. Maka bumi tu dibasuhkan oleh hujan sehingga melicinlah oleh hujan akan dia bumi seumpama cermin yang licin. Gitu. Summa yuqalu, kemudian dikatakan Allah Taala katakan lil ardi kepada bumi, anbiti samraki. Itu atau samaraki. Tuh. Anbiti, tumbuhlah engkau samaraki, akan tumbuh tumbuhan buah-buahan engkau. Mana suburlah kembali, nah gitulah. Tuhan kata kepada bumi, suburlah kembali. Naik balik pokok-pokok gapo semua. Itu ni. Yang mana sebelum tu hacul lebur kena buat ke Ya'juj Ma'juj. Nah, Ya'juj Ma'juj ni pasti yakin melakukan kerosok. Okay. Sejak zaman Zulkarnain lagi lah. Sebab tu Zulkarnain tu diminta tolong oleh satu kampung tu. Tak tolonglah hai tu aku aja gila dah popok Ya'juj Ma'juj ni duk wakai nak homo tu. Jadi bila Ya'juj Ma'juj tu okey duk iruk baik. Ya wakai nak lalu dah. Air Sungai Furuk dal dijelah ke habis orang panggil Tabariah Tasik. Licinnya tu sungai minum dia pokok-pokok habis ya tumbai-tumbai belaka. Nah. Tu rumah-rumah ya bakar ya putus ya bunuh. Itu. Tu bumi tu kata hancur lebur. Bila dia sendiri mati tambah lagi hancur. Maka Allah Taala licin ke orang panggil bumi ni baru balik, licin bersih ke balik. Selalu difirmankan kepada bumi, ambiti samaraki. Tumbuhlah tumbuhan kamu, hei bumi. Maknanya suburlah tumbuh-tumbuhan kamu. Naik habis pokok-pokok gapo semua. Al hadisu. Ni bacalah hadis ni. Habis itu. Wa qauluhu wa qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam la yadana li ahadin. La yadan, tidak ada dua tangan tu li ahadin bagi seorang pun. Maknanya apa? Tasniatu yadin. Ialah tasniyah bagi mufraknya yadin. Wa maknahu, dan bermula maknanya yadan di sini makna apa? La kudrata wala taqata. Tidak ada jenis kederak, tidak ada jenis kekuasaan, wala taqata, dan tidak ada jenis kemampuan. Itu maksudnya. Wa makna harrizhum. Makna harriz, faharriz ibadi tadi ke? Harrizhum. Apa makna? Menjagai akan mereka itu ila turi. Apa makna orang panggil menjagai akan mereka itu hamba-hamba yang mukmin ni kepada bukit Tur? Aidom dummahum, dummahum himpunkan mereka itu orang mukmin ni ilaihi kepadanya, ila turi, kepada bukit Tur. Waja'allahum, dan jadikan akan mereka itu orang mukmin ni hirzan. Jadikan apa? Jadikan akan mereka itu orang mukmin di bukit Tur tu hirzan. Apa? Berwaspada, menjagai, mewaspadai, lihat ni, mengawali. Yang we orang panggil siapa? Dibunuhkan oleh dajjal. Habis. Wa qauluhu wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam annaghafu. Annaghafu tu bitahrikil ghaini. Dengan dibariskan ghain, ghain mana al-mu'jamati yang bertitik satu di atas. Bukan ain lah. Annaghafu. Baris kau orang panggil ghain yang bertitik satu di atas. Apa makna annaghafu? Ail adudu. Adudu iaitu ulat. Adud maknanya ulat. Allazi yakunu fi anwafil ibili wal ghanami.
ulat yang adalah ia lahir daripada daripada apa? Daripada ternakan seumpama ibil, mana unta wal ghanami, lembu kubah ke berapa ya tu. Wa qauluhu wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam farsan. Farsan tu apa? Kaqatla. Nah, kaqatla. Farsa tu kaqatla. Ai waznan, nisbah wazannya sama. Farsan ai qatla. Farsa ai qatla. Ha tu, wazan yang sama. Mana tu? Ini wazna wa makna. Ka tu qauluhu wa qaulul musannif wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam farsa ka qatla waznan wa ma'nan. Ha gitu. Tu farsa-farsa ni sama dengan qatla, nisbah wazan dan makna pun sama. Gitu deh. Makna apa? Wahiduhu farisun. Satunya kematian, mati sama, mati sama. Seketok itu maknanya. Nah, berarti kata dia fayus bihu farsan. Mana berpagi-pagi mereka itu terbunuh, kena bunuh, habis licin sekaligus. Wahidu farisun. Wahiduhu farisun. Mana? Satunya pembunuh, itu maksudnya. Sekali kena pom, macam sekali bunuh. Tu. Habis itu. Gitu deh. Tu wa fi tsalabi min hadisi Huzaifah qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ya'juju wa ma'juju qala umamun kullu ummatin 400 alfin la yamutu ar-rajulu hatta yara alfa ainin tatupu baina yadayhi min sulbihi wallahu a'lam. Jadi itu loh wa fi tsalabi. Wa fi tsalabi. Nah, kita tak lama dah ni. Habis hak ni ada ah. Nah. Bab sama'iyat ni. Tu wayan tawi fi kilmatil islami maqad madha min sa'iril ahkami. Bab tu tak ada lah. Wa'lam anna tasawufa bi makna al-amali huwa at-tariqatu. Tu masuk tasawuf dah. Tu. Sebab Imam Dardi ni ialah Syekhut Tariqah Khalwatiyah. Nah, Imam Dardi. Saya ada senek kulit kitab saya bawah tu. Imam Dardi kata kan? Inna nihayata tauhid hiya tasawuf. Sesungguhnya nihayah bagi tauhid tu ialah tasawuf. Tu. Wa inna man lam yatasawwaf, dan barang siapa mereka yang tidak bertasawuf, lam yazuqit tauhid, tidak mengecapi akan tauhid. Wa haddut tasawuf ilman wa amalan. Ini perkataan dia ni. Abul Barakat Sayyidi Ahmad Dardi. Sebab tu kitab dia ni, ya hujung kitab dia ni wa kita tasawuf. Tasawuf. Tuhfatul Murid ya. Ha. Yang lebih kurang kok kita tu. Tuhfatul Murid ya. Tuhfatul Murid saya. Jawharat Tauhid. Qala Hujjatul Islam Imamul Ghazali rahimahullahu taala wa qaddasallahu sirrahu wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa 'anil Fudaili, dan diriwayatkan daripada Fudail. Jadi hak kemarin tu saya saja je tu nak tengok ada tak Hamdi ke Yusuf ke rasa macam saya baca tak kena ke lagu mana salah ke hurai. Kemarin tu sebenarnya Imam Sufyan As-Sauri dia kata mana? Falau khalaftu awaddahum li fi rummanatin. Jikalau menyalahilah olehku akan tokoh yang disayangi oleh mereka itu bagiku pada satu masalah buah ruman, buah delima. Lagu mana? Fa'akulu innaha hilwatun wa yakulu innaha hamidatun. Nak cerita katanya. Kalau ni dengar orang ulama ni contoh. Sufyan As-Sauri kata, kalau aku ni bermasalah dengan tokoh yang paling disayangi ni, paling ditaksubi tadi, taksuber ni, menyalahi itu bukan masalah besar je. Masalah buah ruman. Itu baik tak? Masalah buah ruman, buah delima ni. Aku kata buah ruman ni ialah manis. Tiba-tibanya tokoh yang di
tak subur oleh tak subur, kata mana? Hamidatun. Ha, tu tokoh tersebut kata, eh, masa puri. Ha. Ma amintuhu an yas'a bidami ila sultanin jairin. Itu maksud dia. Faham tak? Ha, tapi tak ada seorang, tak ada seorang pun tegur dekat ni. Dah telah belaka dah. Tu. Itu maksud dia. Jadi nak cerita katanya ulama ni lah paling banyak sekali sifat dengki. Nah, sifat hasud, sifat dengki. Ah, tu sebab tu Sufyan Ats-Tsauri. Nah, ah dia tak ambuh duduk dengan fofok. Ya ulama ke? Tapi kata mana? Ulama ni kalau dia yang berdeki siap. Nah, nak-naknya kalau kita duk balas dengan tokoh yang digemari. Kayak dia mari awad dahum yang digemari mereka itu dah. Tu. Yang paling dikasihi, yang terlebih dikasihi, lama orang pengikut dia. Nah, patuk guru-guru pondok ni, hai mana ada pengikut. Nah. Baba-baba, hai mana ada hak tak sah tu ramai lagi. Tu. Tak ada buat live macam kita gini, ramai. Tapi, kau tengok. Maulana Hussein, kena maki ya. Ngerti ni, kena maki ya. Maulana, tak kira trik ni Maulana ke baba ke siapa sailang. Awad dahong, ngerti nah. Awad dahong. Ha, kita sailang dia. Ha, yalah sungguh. Tengok. Ha, hari ni ya Imam Ghazali kata wa anil Fudaili dan diriwayatkan daripada Fudail. Ruya anil Fudail. Diriwayatkan dari Fudail. Dari Fudail ni Fudail bin Iyad At-Tamimi. Diriwayatkan daripada Fudail bin Iyad annahu bahawasanya qala berkata oleh Fudail bin Iyad libnihi kepada anaknya anak Fudail. Dia kata mana ke anak dia? Dia kata mana tu? Ishtarli. Nah. Ishtarli. Gitu. Betul. Betul tak ni? Tak pasti. Ishtari. Ishtaro. Ishtarili. Ishtarli. Ha, gitu. Belikan kepada aku. Ishtarli. Belikan bagiku. Daron akan satu dar. Akan satu rumah. Rumah mana? Ba'idatan yang jauh. Minal qurra'i daripada fok-fok qori. Fok-fok ulama ni. Fok-fok tok guru ni. Kalau nak buat rumah aku, nak beli rumah aku. Buat rumah jauh daripada ulama. Daripada qori-qori. Ustaz-ustaz ni. Tu. Mali wali qawmin. Tidak adalah bagiku dan bagi kaum tersebut. Kaum situ, iaitu wahumul qura' tadi tu. Kaum tu siapa? Humul qura' tadi. Mereka itu fok-fok qori, fok-fok ustaz, fok tok guru, fok tok lebah tu. Tidak adalah bagiku dan bagi kaum tersebut, antara aku dengan kaum tersebut. In zaharat, jika nyatalah minni daripadaku zallatun. Oleh kegelinciran. Ada kekurangan. Ada tergelincir. Ha? Aku ada waktu tersalah kau berapa. Bukan dia nak tegur nasihat minta betul dak hataku ni dicari-carikan daku di hataku ni dicari-carilah mereka itu akan daku dikeronyokin dikeronyoklah dikeronyoklah oleh mereka itu kurak tu ni akan daku gitu tentu ke beza gitu kalau macam kita ni dak nasihat dulu. Nah, assalamualaikum ustaz. Nah. Rasa silap ni ustaz royak ni kata minta betul sikitlah. Nah, lain gitu. Sebab apa kita ikhlas sungguh? Bukan kata ha salah, berum bedah lalu dah. Kan? Keronyo. Tu kita bedah ramai-ramai. Kasih cincang, nak tu ni. Kasih hancur. Dah. Kalau orang betul ni nasihat lu. Ya mesej lu. Waleknya betul dululah. Nah. Awi tepuh dulu. Eh, tak betul. Apa duk joget molek tu? Nah. Duk menyenggir molek, duk mengajar hak lain boleh pula. Betul hak kesalahan kita tak boleh pula. Macam mana ni? Contoh. Barulah kita pun menerai ke perkara yang sebenar. Tu. Tapi kalau fuak-fuak ulama jahat, ulama suk ni, ya tak gitu. Nak kemana tengok? In zaharat minni zalat tu. Jika zahir nyatalah daripada aku ni oleh tergelincir. Biasa manusia salah tu biasa.
Ha, tiba-tiba nyata ada kesalahan aku, tergelincir. Hataku ni. Ha, mencari-carilah oleh mereka itu ulama jahat ni akan aku. Ha, konyoklah dululah. Maksud nak mengaji yang fudhi bi'iyak tu, sesak tu. Ngajar benda lekeh gini pun tak tahu, salah contoh. Ah, tu. Padahal tak ada gini nasihat betul lagi. Tidak kata gini nasihat, eh, ustaz ada kau mana eh? Eh, kau mana? Sebab apa? Rasa-rasa salah ustaz tak sabar. Ya kau? Oh, iyalah. Kalau mengikut hal sebenarnya, gini, gini, gini. Oh, minta maaf banyak nak tambah betul. Ha, tu aku tahu. Nah, kita pun tak ada lah nak orang panggil nak mencari maruah orang kau nak mengkeroyoki. Nek dia ni. Tak ada. Ha? Kenapa? Kena dia biar tuan yang mengajar, tuan yang tergelincir itu sendiri yang membetulkan kaki dia. Membetulkan lidah dia. Tak perlu kita nak pergi cari-cari ke dia. Tapi apabila dia tak betul juga, ha, tu. Iza zaharal bida'u wa sakatal alimu fa'alaihi laknatullah wal malaikati wan nasi ajma'in. Nah, itu. Nah, yang nawi beza tu. Wa in zaharat alayya, dan jika nyata zahirlah di atas aku nikmatun oleh nikmat. Tiba-tibanya ada nikmat. Nah, tiba-tibanya aku ni dapat orang panggil ha? Hadiah orang tu, kereta orang hadiah kalau ke mana. Hasaduni. Hasad mereka itu kurak ulama jahat ni, ni akan daku. Ha, tengok. Lagu tu perangai ulama jahat ni. Ha, tengok. Wa kadzalika, dan seperti itu. Ai kama tarahu, seperti mana engkau lihat mereka itu berdeki. Ha? Ha, tu. Ha. Ha, seperti mana mu lihat mereka itu berdeki, tarahu, engkau lihat akan dia akan siapa? Ar-rajulul qari'i tadi tu. Ha, laki-laki yang qari, yang pandai baca Quran, ulama tadi tu. Tok lebay ustaz tu tu. Ya takabbaru 'alan nasi, menyombong dia di atas manusia. Nah, wa yastakhiffa bihim, dan memperlekeh, memperhina ha, dengan mereka itu manusia. Ha, tu manusia. Nah, apa? Mita suruh ngajar surah tu. Ha, surah kecil, bukan standard saya. Nah. Ha, tu. Ah, tu bukan standard saya. Saya memerlukan audien beribu ni. Ha, takkan tak kenal saya siapa? Nah. Ha, tu waya stakhifa bihim, dan menghina akan mereka itu manusia. Musa'ir, musa'iran. Hal kada kuning, ha, khad, ha, khaddahu akan pipinya. Wa mu'abbisan, dan masam wajahahu akan mukanya, wajahnya masam mencukur. Oh, serius gini. Alah. Tak boleh nak gorah, tak boleh. Jangan eh. Tak ada adat, tak ada akhlak kamu. Nah. Kamu ahli neraka semua. Hanya style gitu. Kamu tak tengok ke fakir gitu. Tu ka'an nama seolah-olahnya, ka'an nama seperti bahawasanya seolah-olahnya yamunu diberi nikmat banyaklah ala nasi di atas manusia, melebihi di atas manusia, bima dengan bara yusalli ziyadata raka'ataini, dengan barang bersembahyanglah ha, akan lebih daripada dua rakaat. Seolah-olah dia nya maya lebih pada dua rakaat nah, kalau semaya sunat 1000 sejuta rakaat, padahal dak apo. Nah, semaya supaya orang awal juga duk rumah tak main sunat, pergi seorang masjid baru semaya sunat lebih kurang, tapi lagak masya-Allah. Nah, au ka'an nama, atau seperti bahawasanya, atau seolah-olahnya, ja'ahu telah datanglah akan dia, akan tok guru kat situ, minallahi daripada Allah Ta'ala, mansyurun oleh berita gembira, bil jannati dengan syurga. Awil bara'ati minan nari, atau berita gembira dengan kelepasan daripada api neraka. Seolah-olahnya dia ni dapat berita gembira daripada Tuhan. Wahai Al-Fadil, Tuan Guru, Al-Fadil, Ustaz, Al-Fadil, Syekh, kalian, anda syurga. Anda tak akan masuk neraka. Seolah-olah gitu dah. Cuba kamu tengok. Tu fuk ni. Au ka'annahu, atau seolah-olahnya istaiqana sa'adata. Sangat yakin dia akan kebahagiaan li nafsihi bagi dirinya. Wasyaqawata li sa'irin nasi, dan celaka bagi sekalian manusia yang lain. Seolah-olah dia yakin itu. Taku garanti syurga. Nah, mu siapa? Ahli neraka. Tu tengok. Tu. Yakin dia dengan syurga kebahagiaan dia, dan yakin dia dengan celakanya orang panggil sekalian manusia yang lain. Neraka manusia yang lain. Ha, tengok.
Ha. Summa ma'azalika, kemudian serta demikian itu pula. Ha, dalam keadaan muka tu bengih, masa cukur, pipi kuning. Nah. Ha. Ha, tu. Ha. Ha, pipi kuning, muka masa purik. Nah, seolah-olah rasa diri dia tu macam diberi nikmat oleh Allah Ta'ala semaya lebih pada 2 rakaat, mana 1,000,000 rakaat. Seolah-olah yang ada berita gembira tentang syurga lepas daripada neraka. Seolah-olah dia yakin dia tu syurga orang lain neraka belaka. Ha, serta demikian tu pula. Ha, nah. Ha, summa azalika. Ha, yalbasu. Berpakaian pula. Libasal mutawadi'ina. Akan pakaian orang-orang tawaduk. Oh, pakai-pakai orang tawaduk. Mana pakai orang tawaduk? Min sufin, daripada bulu-bulu. Bulu-bulu ni, suf-suf. Sebab tu tasawuf ni, panggil tasawuf tu asal juga daripada suf tu. Pakai baju bulu. Nah, ngaridaknya berapa, macam orang tasawuf lah. Warairihi dah lain daripada suf. Ah, tu warairihi, warairi sufi. Lain daripada suf. Nah, ikutlah. Pakai macam orang tawaduk, orang wali lah. Pakai macam orang wali. Zuhuk, nah. Awas sebel kak telinga, kak tekok, ha? Kak belakang, kak. Lihat ni. Ha, contoh. Tu contoh tu nak ayatnya. Serta dengan itu lah ketu pula dia. Kita tengok. Wayatama watu. Dan berbuak-buak orang panggil wayatama watu ni mana? Berbuak-buak orang panggil apa? Wayatama watu ni nak ayat ni. Tu wayatama watu ni. Tama watu, tama watan. Ai idda'al maut maknanya. Walaisa bihi maknanya wayatama watu kecek ni kak. Tuan-tuan. Mati semakin hampir tuan-tuan. Ini abjerik siap ni. Kalau bersyarah ni. Nah. Oh, mati tuan-tuan. Harta dunia tidak ada guna tuan-tuan. Oh, macam-macam cabut habis gelak-gelak kak. Oh. Nah, untuk al-padil. Ha ini. Ha tu. Ha nok orang tu akan je koyak apa dah. Nah, tok guru relax. Naik kereta wel payo. Nah, alepak. Ha alepak. Nah, relax. Ca. Kalau dia syarah kak, waya tamat waktu tuan-tuan mati ni ya Allah. Ha itu. Buat-buat tu mana orang tamat waktu ni. Ajak orang tu ingat ke mati. Padahal dia tak ingat pun ke mati. Itu maksud waya tamat waktu tu. Begitu. Ha, berat ni memang tadi kata kakano atas pala tu. Wahaza dan ini. Ini mana? Ini. Tu. Lub suhu libasal mutawadi'i ni. Ma pakaian dia, pakai dia akan pakai orang tawaduk, pakai ulama-ulama, pakai orang-orang sufi, orang tawaduk, orang wali ni. La yaliku, tidak layak. Ialah tidak layak. Menyombong apa menyombong? Mana tidak mahu menerima kebenaran tu orang panggil menyombong. Bukan menyombong ni berjalan melenggok gitu. Menyombong melenggok mana kalau dia pendek nak jalan melenggok tidak tak nampak lah pula. Nah, orang kita ni tawaduk ni jalan tunduk sebab besar sebab tekok tak tokak atas belakang. Ha ni orang tawaduk dia. Tu kan tawaduk. Tu berpura-pura orang panggil macam tadi tu. Nah, macam kita sebut tadi. Takabur tengok takabur saat tu. Nah. Jalan melanggar, kecek pun kak. Bukan. Tu bukan takabur. Takabur ni orang tak boleh terima kebenaran. Tu orang panggil takabur. Nah. Bukan terkadang kita tu takabur di atas orang takabur, sedekah. Nah. Takabur di atas orang takabur, sedekah. Nah, tu. Menyombong di atas orang menyombong, itu ialah sedekah. Takabur di atas orang takabur, tawaduk. Itulah gitu. Tu tengok. Wahada la yaliku bitarafu'i wal kibri. Padahal ininya, ini mana? Berpakaian dengan pakaian orang tawaduk tidak layak dengan sifat meninggi diri dan takabur ego. Nah. Tu wala yu'al. Macam mana tu? Wala yu'a. Wala yula imuhu deh. Wala yula imuhu ay wala yuafiquhu. Ha gitu. Wala yula imuhu ay wala yuafiquhu. Nah, dan tidak muafakat akan dia. Akan apa? Tu akan orang yang memakai pakaian lagu tu. Tak muafakat, tak kena maknanya. Tak kena demo.
Muka masa purik, perangai apa takabur. Nah, tak usah terima kebenaran. Nah, tu rasa orang lain tu hina orang lain tu. Nah, jahat. Rasa diri macam ahli syurga, maksum. Tak boleh orang panggil. Tak ada kesalahan berapa. Contoh. Tiba-tiba pakai kaya supi, pakai orang warak, orang mutawadik. Mutawadikin. Hai, tak kena tu kata Imam Zali. Wala yula, wala yula imuhu, ay wala yuwa fikuhu. Tak kena, tak muafakat tu. Pakaian dengan perangai tu tak muafakat. Bal yunakiduhu. Bahkan tak nakuk tu. Berlawannya tu. Yunakiduhu ayu khalifuhu lah. Mana menyalahi tu. Walakinil a'ma akan tetapi orang buta la yu besiru. Tak nampak dia. Dia nampak serba besar situ. Nak? Haa. Dia nampak akan jubah, akan serba, akan serba, apa, anggup panjang. Cakap tu. Ha? Ingat lah. Dia nampak tu. Hak zahir. Ha? Dia tak nampak orang panggil hak sebalik tu. Haa. Tu Imam Zahir. Walakinil a'ma akan tetapi orang buta la yu besiru. Tak nampak dia. Tak reti dia. Haa. Tak nampak. Yang nampak Azhar itu, hak pakai jubah, hak serbai, hak janggut tu. Ha, yang nampak Azhar itu, inilah ulama. Inilah ulama kita. Nah, kita bela ulama kita. Nah. Contoh. Habis itu. Wa zukira wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.